Ketiadaan kelibat Tun Abdullah Ahmad Badawi atau lebih dikenali sebagai Pak Lah dalam Majlis Jamuan Aidilfitri, anjuran pejabatnya di Putrajaya siang tadi terjawab. Ya, selepas pegawai khas bekas Perdana Menteri kelima itu, Datuk Jefridin Atan memberitahu Tun Abdullah dalam keadaan keletihan kerana menerima banyak kunjungan di rumahnya semalam. So far, Alhamdulillah, keadaan Tun sehat. Boleh lagi berjumpa dengan sahabat-sahabat. Cuma hari ini mungkin beliau keletihan, semalam banyak juga kunjungan sahabat-sahabat ke rumah beliau. Jadi hari ini ada sedikit keuzuran, beliau tidak dapat bersama-sama. Tetapi pada keseluruhannya kesihatan Tun berada dalam keadaan baik. Mengikut perancangan, Tun Abdullah bersama isteri Tun Jane Abdullah dijadual menghadiri majlis berkenaan. Dalam majlis itu, seramai 40 anak yatim serta tahfiz dari pusat jagaan di Bangi, Selangor diraikan. Datuk Jefridin yang ditemui pada majlis itu berkata Pak Lah 80 tahun masih bergerak aktif dalam aktiviti kemasyarakatan berkaitan Islam hadari, alam sekitar, koridor ekonomi dan integriti. Malah bekas Perdana Menteri itu dijadual menghadiri Forum Ketamadunan Islam di Sepanyol pada 5 September depan.